Okay, ready. Bukit Selantai. Okay, kita punya manager. Ina, all the best. Okay, Hage, Riches, the rider. Kita bukan siapa-siapa. Jadi pukul 10 lagi. Harder tail, harder tail. Gigging, harder tail, harder tail. Yeah. Tak masuk pun. Yeah, dah sampai. Jalan buka ni. Buka. Nanti jalan buka. Okay, kita nak air lift. Okey, kita melaporkan daripada Atas Elak. Tengok. Oh, faham lah kudak-kudak di belakang ni. Dia buat lawak pula tang ni. Tang ni buat helmet pun aku letak betul lah. Haa, nampak dah monyet, kerah semua-semua dah. Jangan buka helmet lah tang ni lah. Return ni tak apa. Kata kalau macam apa? Beli dekat kedai vertical trading dekat apa cerah. Wei, api atas kan kau wei. Oh, jadi kau tengah dah di atas. Ha, atas lagi kan. Aku dah tu betul tau. Nanti kita sampai kan? Yeah. But pun ambil kau, ambil gambar sampai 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 dekat puncak ni, puncak dia. Baru yo puncak. Hey. Nyanyi pula. Bukit Selantai. Tu 129.2 meter daripada paras laut. Yeah. Ini. Okay, sis ambil mode dulu. Be careful lah. Macam belakang. Setelah mana ni? Sister! Eh, mana dorang? Kita main ada 10 je. Party! Cuak dah ni. Di mana ni? Kanan? Ha? Kanan eh? Sekejap. Dia tak ada momentum.
Ui, bapak stick je. Ha? Gila. Okey, tadi ada drop. Kejap. Tak confident. Oi. Okey. Okey, go. Okey. Kita ada drop. Jangan landing jauh dah. Landing sini je. Kita ada drop. Oi. Dia dah sakit ni. Apa? Oh, okey. Dia dekat sikit jelah. Okey, tak apa. Ni saya. Ha. Bismillah. Okey, steady, relax. Santai. Oh. Allah. Slow, slow. Betul ke apa kita buat ni? Tarik diri lah ni. Betul ke apa kita buat ni? Jom. Kau tarik diri, aku tarik diri. Jalan, jalan. Aku boleh nak masuk kita santai. Memang santai, Mat. Cerita dia. Ni drop lagi. Ada chicken, ada chicken. Ini yang kita mau. Chickennya laju dong. Oh ni roll. Oh ni gap lah. Kenapa yang? Ush, ni drop lagi. Ni boleh ni Wan.
Tu boleh tu? Yang tu macam boleh. Oh ni yang kona ni. Oh. Okay, go. Nice. Oh, steady, yeah. Ui.